untuk hari peternak Padang dan juga nelayan ni memang hampir setiap hari lah kami makan buah durian. Ya, tapi hari ni special sebab kita bila makan durian tu jatuh je, kita ambil, kita belah, kita makan. Ya, kini fresh-fresh daripada ladang. Inilah orang kata terbaik. Fresh daripada ladang inilah. Tapi bukan ladang lah, dusun. Dusun tahu durian. Dia punya isi dia tu macam mana. Lemak ke tak lemak, berkrim ke tak berkrim, cantik ke tak cantik. Jom kita nak tengok. Jom. Bukan nak tengok saja, kita makan rasa. So, pengalaman yang dah lama saya tak dapat. Sebab saya pernah pergi ke dusun durian. Masa tu saya sekolah rendah. Lepas tu lama tak pergi. Dan alhamdulillah hari ni saya ada peluang nak masuk sendiri dekat dusun durian, ambil durian yang baru je jatuh, belah dan juga makan. Okay, kita juga ada pengarah pertanian negeri Terengganu bersama dengan kita hari ini yang akan makan durian tu sekali dengan kita. Pergi play, Cik Abdul play. Ya. Ini durian ni. Pengarah Jabatan Pertanian Terengganu bersama dengan saya hari ini. Okay, sebenarnya durian ni telah lama daripada arwah pemilik kebun sekarang ni lah. Yang sebelum ni tak dijaga dengan baik. Tapi bila kita datang, kita nasihat dia kan. Dan insyaAllah semua-semua boleh tengok hari ni lah. Sehingga dia sewa sky lift untuk apa ni, ikat daripada dahan dia ni patah. Terlalu lebat. Kebun durian yang mengikuti program pemulihan dusun. Maknanya pokok durian kampung yang telah berusia puluhan tahun, yang terbiar, dipulihkan sebagaimana pengarah pertanian sebut tadi. Dipasang sistem pengairan, diperbetulkan pH tanah, dibaja dengan sempurna. Dan terbukti bahawa durian kampung boleh buah dua kali setahun bila dia cukup. Dan kualiti isinya kita istilahkan durian kampung premium. Makna durian kampung yang kualitinya setanding dengan bakar-bakar durian telung yang lain. Dalam masa yang sama, kalau durian kampung ni kita nak tukar kepada durian bakar kelun, kita tak perlu tebang je. Kita boleh buat cantuman dewasa. Itulah dikatakan pemulihan. Maksudnya sebelum ni kalau setahun mungkin ada satu kali musim, tapi lepas teknologi ni maksudnya diberi pemulihan. Masa PKP durian ni daripada bulan 3 sampai bulan 11 baru habis. Awal PKP 2020. Maknanya pokok durian ni mempunyai simpanan makanan yang cukup. Kampung. Sama-sama dua-dua durian kampung. Sama-sama. Tak ada durian yang fresh. Baunya semua sedap. Dia nak tahu fresh apa yang kita nak tengok fresh. Saya rasa mungkin daripada segi tangkai tu. Tangkai ni masih bergetah lah. Kampung King. Lemak manis leik. Leik tu lagi. Kita buat durian kampung yang jerung kita buat rasa lemak. Meskipun durian, dia tak keras, dia tak lembut. Misal kita picit tu, dia tangan kita tak tenggelam. Dia jalan, kadang-kadang belah tepi jalan. Kita tarik tu. Okey, mula-mula kita main masuk-masuk. YB aja saya saat ni. Jadi kita ambil durian. Mana-mana yang berkenan di hati. Masuk. Melaka ataupun nisang lah ini lagi. Okey, kita pecah dulu isi dia ni. Pelera. Kita ambil pulung. Bismillahirrahmanirrahim. Double pula nak rasa. Bismillahirrahmanirrahim.